Macam mana kita nak tahu tanda istiqarah kita betul? Contohnya kita nak ni orang masuk Minang kita. Nak, dua orang masuk Minang kita orang Puang. Nak, abang Leh seorang, abang I seorang. Jadi dua-dua ni kita nampak juruh belaka dah. Tapi nak nikah dua-dua tak boleh, laki dua. Faham? Kita pun istiqarah. Lepas istiqarah, bila kita nampak, dalam hati kita nampak abang ik sokmo. Hanu tak pernah nampak. Itu tanda dia. Ataupun bila kita nampak, ingatkan abang leh, jadi senok peruk, serabut peruk. Bila ingatkan abang ik, jadi suka. Itu tanda dia kok. Faham? Ini banyak tanda. Tak jadi semayang pula. Bukan sekali.